Kembali kita ke dalam mata pelajaran Asas Sains Komputer Tingkatan 3, Pengkalan Data dan SQL. Okey. Data. Data memainkan peranan yang penting dalam proses membuat keputusan. Data digunakan secara meluas untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Data yang belum diproses kepada maklumat adalah tidak berguna. Okey, kita masuk maklumat. Maklumat ialah hasil daripada pengumpulan, pemprosesan dan penganalisaan data yang boleh digunakan untuk membuat sesuatu keputusan. Ia akan lebih bermakna dan mudah difahami oleh setiap individu. Okey, kita masuk pengkalan data. Pengkalan data ialah tempat pengumpulan dan penyimpanan data secara berpusat, centralized, bagi sistem maklumat yang berasaskan komputer. Ia merupakan koleksi data yang saling berhubung kait antara satu sama lain yang disimpan tanpa perlu berlaku pengulangan data yang tidak dikehendaki. Okey, kita masuk ciri-ciri sistem fail secara manual dan elektronik. Okey. Kita tengok ciri sistem fail secara manual. Yang pertama, data disimpan dalam fail kertas. Kertas disimpan dalam kabinet fail. Okey, kabinet fail yang kita nampak dulu-dulu ada kabinet fail yang banyak-banyak. Itu adalah tempat penyimpanan fail kertas. Yang ketiga, capaian ke atas data mengambil masa yang lama. Okey. Seseorang yang nak ambil data dalam fail kertas, okey, mengambil masa yang lama, kena cari, ikut nombor fail, cari, kemudian selak. Okey, mengambil masa yang sangat lama. Yang keempat, rekod sukar diubah. Okey, di sini rekod kita perlu jumpa kepada orang yang bertanggungjawab memegang fail kertas tersebut. Jumpa dia, okey, tulis, bagi tahu dia apa yang kita nak ubah. Kemudian dia akan mengambil masa untuk mengubah sebab perlu mencari fail itu terlebih dahulu. Okey. Yang kelima, ruang yang besar diperlukan untuk menyimpan fail. Okey, kalau fail yang banyak, perlu ada bilik fail untuk menyimpan fail-fail tersebut. Okay, kita masuk ciri sistem fail secara elektronik. Yang pertama, menggunakan komputer. Yang kedua, data direkodkan dalam fail komputer. Yang ketiga, data disimpan dalam peranti storan komputer, contohnya seperti hard disk. Yang keempat, rekod data senang diubah. Yang kelima, capaian ke atas data memakan masa yang singkat. Okey, contoh kalau kita nak tukar, nak ambil data kita, kita cuma perlu type dan search pada komputer kita. Okey, kita masuk fungsi, kebaikan dan contoh kegunaan sistem pengkalan data. Okey, fungsi yang pertama, membina sistem pemprosesan data yang cekap dan menyepadukan koleksi data. Okey, pemprosesan data yang cekap. Okey, kita boleh memproses data yang cekap dengan menggunakan sistem pengkalan data. Menyepadukan koleksi data. Okey, kita sepadukan koleksi data supaya ia senang di akses. Okey, dia senang diakses dan diubah pada masa-masa yang dikehendaki. Okey, kebaikan, memudahkan capaian. Okey, kita boleh akses dengan senang. Pengurusan, boleh menguruskan management dengan senang. Juga pengemaskinian data. Okey, boleh mengemaskini data. Okey, mengemaskini adalah update data dengan lebih mudah. Okey, mengelakkan pengulangan data. Okey, mengelakkan duplikasi data. Okey, contoh seorang cikgu pada tingkatan 1 memasukkan tinggi pelajar bernama Amin. Okey, tingginya 100 cm pada tingkatan 1. Kemudian cikgu pada tingkatan 3 memasukkan tinggi pada Amin yang di tingkatan 3, okey, 140 cm. Ada pertukaran data di situ. Maksudnya database kita, pengkalan data kita akan memadamkan rekod yang lama dan memasukkan rekod yang baru. Okey, seterusnya, menjaga integriti data. Integriti data akan lebih baik dan selamat berbanding
dengan sistem file. Okey, sistem file sesiapa saja boleh mendapat akses ke file-file anda. Tapi dengan database kita perlukan password untuk kita mengubah apa-apa data. Jadi hanya authorized admin saja yang boleh masuk. Okey, admin yang sah saja yang boleh masuk ke dalam database ini. Okey, menjaga keselamatan data. Okey, bila kita ada password untuk masuk dalam database, keselamatan data lebih terjamin kerana hanya orang yang sah sahaja yang boleh memanipulasi pengkalan data ini. Kita masuk contoh penggunaan sistem inventory barangan di pasaraya. Okey, bila kita tengok di pasaraya, bila kita nak bayar, mereka akan scan barcode pada barangan kita dan terpapar harga pada mesin yang mengira harga barangan kita. Okey. Sistem ini menggunakan pengkalan data. Setiap barangan akan dimasukkan dalam sistem dan bila dia scan, terus dipaparkan harga barangan tersebut. Kedua, sistem analisis peperiksaan sekolah SAPS. Okey, sistem ini membolehkan ibu bapa melihat keputusan anak-anak di sekolah. Okey. Setiap data anak-anak akan dimasukkan ke dalam sistem ini. Jadi ibu bapa dapat memantau data ini dari semasa ke semasa. Okey, kita masuk seterusnya. Evolusi sistem file kepada pengkalan data. Okey, sistem file. Capaian ke atas data tidak boleh dilakukan secara serentak dan lambat. Okey, kita tak boleh ambil data-data secara serentak. Okey, ini menyebabkan pencapaian ke atas data lambat. Okey, yang kedua, keselamatan data tidak terjamin. Berlaku pengulangan data. Okey, tadi seperti yang telah disebutkan, duplikasi data. Dan yang keempat, pengkongsian data adalah terhad. Okey, kita tak boleh kongsi data kerana file pada sistem file hanya ada satu file pada satu masa. Dan tak banyak pengguna yang boleh menggunakan satu file pada satu masa. Terusnya, sistem pengkalan data. Okey, data boleh dicapai oleh semua pihak secara serentak dalam masa yang singkat. Okey. Mempunyai kata laluan yang khusus dan sandaran data yang mantap. Okey, sebelum nak masuk database kena ada kata laluan. Okey, kena guna password baru kita boleh masuk kepada pengkalan data kita. Punya kawalan data secara berpusat. Okey, centralized data control menjadikan pengulangan data yang sama dapat dielakkan. Okey, data dapat dikongsi dengan semua pihak yang terlibat secara efisien seperti di pasaraya tadi. Kalau tiga orang membeli barang yang sama, mereka, okey, kaunter itu boleh mengakses kepada database dengan data yang sama. Contoh. Okey, seterusnya kita masuk Structured Query Language iaitu SQL. Okey. SQL ialah bahasa pengatur cara aras tinggi generasi keempat yang ringkas dan mudah untuk dibaca serta mempunyai arahan-arahan yang terhad. Okey, yang kedua, digunakan untuk menyimpan, memanipulasi dan mendapatkan data daripada pengkalan data. Yang ketiga, dapat berinteraksi dengan pengkalan data secara mudah. Oleh itu, SQL digunakan secara meluas dalam aplikasi yang melibatkan penggunaan data. Antara penyataan SQL yang anda akan pelajari ialah select from, select where, select order by. Okey, select order by ini select dan susun. Okey. Okey, terima kasih kerana menonton video ini. Ini baru bahagian pertama. Okey, kita akan sambung kepada bahagian kedua di video yang akan datang. Terima kasih. Sila like, share dan subscribe kepada channel saya untuk video-video e-pembelajaran seterusnya. Sekian, terima kasih.